Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Seksyen 71 Enakmen Kesalahan Syariah Negeri Melaka 1991 yang dikuatkuasakan oleh Jabatan Agama Islam Melaka JAIM dilihat berkesan untuk membendung masalah perbuatan dan berpakaian tidak sopan khususnya di tempat awam. Malah, pemasangan papan tanda yang memberi peringatan mengenai hukuman yang akan dilaksanakan kepada mereka yang melakukan kesalahan di bawah seksyen berkenaan turut memberi impak positif. Tinjauan yang dilakukan oleh RTM mendapati rata-rata rakyat Melaka bersetuju dengan penguatkuasaan berkenaan. Memang saya setuju. Sebab apa hari ini anak-anak muda kita hari ini memang kebanyakan dia terikut-ikut barat. Kan? Jadi benda ni akan berlarutan kalau kita tak ada buat perubahan ataupun teguran. Jadi benda ni akan jadi terikut. Aku rasa memang baguslah sebab kita dalam Islam kan memang perlu dibuatkuasakanlah. Bagus sebab dapat elakkan dapat umat Islam lebih peka terhadap undang-undang ni lah, penguatkuasaan ni. Baguslah dicegah sebab boleh mengelakkan daripada perilaku maksiat. Penguatkuasaan tu dapat menjaga batas pergaulan antara lelaki dan wanita. Terdahulu, JAIM dalam satu kenyataan media memberitahu kes perbuatan tidak sopan termasuk berpakaian tidak senonoh di negeri ini menurun kepada 196 kes tahun lalu berbanding pada 2015 iaitu sebanyak 352 kes. Justru, JAIM meminta orang ramai termasuk masyarakat bukan Islam untuk menjaga etika perpakaian supaya tidak menjolok mata sekaligus menjaga sensitiviti masyarakat sekeliling. Hukuman yang dikenakan bagi kesalahan di bawah Seksyen 71 Enakmen Kesalahan Syariah Negeri Melaka 1991 ialah denda maksimum RM1,000 atau penjara sehingga 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Seorang wanita terpaksa melupakan kesakitan akibat ketumbuhan di pangkal rahim yang dialami sejak hampir 2 tahun lalu kerana masalah keuangan. Ibu muda kepada 5 orang anak itu terpaksa menelan ubat tahan sakit setiap kali kesakitan menyerang. Marni Sanif, 34 tahun, mengidap ketumbuhan pangkal rahim selepas melahirkan anak bongsunya yang kini berusia 1 tahun 8 bulan namun tidak mendapatkan rawatan lanjut di hospital kerana penawatan keluarga yang tidak menentu. Menurutnya, dia tidak mampu bekerja kuat dan terpaksa bergantung kepada pendapatan suaminya, Nur Azlan Nurib, yang hanya mengambil upah menebang pokok serta mesin rumput. Namun begitu, suaminya kini juga mengalami masalah kesihatan selain pergerakannya agak terbatas selepas terjatuh pokok beberapa bulan lalu. Lebih memeritkan, keluarga berkenaan juga terpaksa menanggung kos sewa rumah sebanyak RM300 sebulan selain kos perbelanjaan anak-anak. Namun mereka bersyukur kerana menerima bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM di bawah bantuan kanak-kanak sebanyak RM200 sebulan, bantuan makanan Majlis Agama Islam Melaka selain wang sumbangan tamu haji juga RM200 sebulan yang sekurang-kurangnya dapat meringankan beban mereka. Kau tak ada pergi check up lah sebab kan kita transport tak ada, pagi kadang-kadang hujan sejuk budak nak bawa kan. Memang dah lama kau tak pergi check up. Ini masih sakit lagi lah. Kalau ada sakit tu tahan je lah. Ada makan Panadol je lah. Terdahulu, nasib Marni mendapat perhatian daripada ahli Parlimen Masjid Tanah, Datuk Mas Emiati Samsudin yang turun padang melihat sendiri keadaan ibu muda tersebut di Kampung Solok Duku Masjid Tanah dalam program Ziarah Kasih Parlimen Masjid Tanah. Jelas beliau, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM17,100 bantuan untuk keluarga berkenaan sejak 2012. Setakat tadi kita cuma bagi bantuan kewangan dan juga bantuan makanan dan pihak JKM akan tengok mengenai pasti sebab dia dalam keadaan yang sakit kan. So dia tak berupaya untuk kerja dan cuma tadi dia kata dia minat untuk menjahit. Jadi mesin lama dia tu dia dah hantar tapi saya agak mungkin dia tak ada duit nak ambil pusat khidmat parlimen, kita akan bayar kos pembaikan mesin jahit supaya dia boleh menjana pendapatan dengan menjahit langsir daripada rumah. Dalam usaha untuk membudayakan semula permainan tradisional terutama dalam kalangan generasi muda, Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Melaka mengambil inisiatif mengadakan aktiviti sukan rakyat daerah Jasin. Program yang julung kali diadakan itu jelas mendapat reaksi positif bukan sahaja daripada generasi muda, malah dalam kalangan generasi lama yang turut berkongsi cara untuk bermain sukan tradisional itu.
Sebanyak 13 sukan rakyat dipertandingkan sepanjang program berlangsung yang memberi peluang kepada orang ramai untuk bersama-sama menyertainya. Antara permainan yang diketengahkan ialah tarik upih, baling tin, konda-kondi dan tarik tali. Rata-rata mereka yang terlibat dalam sukan itu teruja dengan semua aktiviti yang diketengahkan. Seronok, tak pernah main lah try tadi kan. Best lah juga sebab kena songkit kan. Jangan bagi diorang nampak. Lepas tu jangan bagi diorang dapat tangkap lah. Makcik-makcik tadi ajar. Dia suruh try main. Dia kata anak muda kena try main kan. Tak pernah main tadi. Main pun macam cuba. Boleh lah juga best main benda tu. Sebab tak pernah main sebelum ni. Alhamdulillah seronok lah. Saya tak sangka lah kebudayaan boleh buat program yang besar macam ni. Yang daripada sukan rakyat ni dah ketinggalan zaman. Dia angkat ke atas balik sebab dengan dah kita dah kebembangunan kan semua. Dah tak ada dah. Budak-budak pun dah tak main. Laporan itu tadi mengakhiri perkembangan dari Melaka Bandaraya Bersejarah. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri.